Kerajaan akan kaji semula mekanisme subsidi petrol supaya dapat dilaksanakan secara lebih bersasar kepada golongan yang memerlukan. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menjelaskan, sistem sedia ada menjadikan golongan berpendapatan tinggi nikmati lebih banyak subsidi kerana kadar guna bahan bakar mereka lebih tinggi berbanding kumpulan pendapatan rendah. Tuntutan waris Kesultanan Sulu supaya Kerajaan Malaysia bayar pampasan 62.59 bilion ringgit adalah terbatal setelah Mahkamah Madrid pada 29 Jun 2021 membatalkan pelantikan penimbang tara yang menguruskan tuntutan itu. Pakar perunding ortopedik menjelaskan kanak-kanak yang bawa beg sekolah berat daripada kapasiti boleh menyebabkan perubahan postur badan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.